Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Realme X2 Pro kini rasmi untuk pasaran tempatan. Ia dilengkapi skrin 6.5 inci, dijana chip Snapdragon 855 Plus, memori 12GB RAM, storan dalaman 256GB serta bateri berkapasiti 4000mAh. Untuk rakaman gambar, ia membawakan tetapan quad kamera dengan gabungan lensa 64, 13, 8 dan 2MP dan kamera swafoto 16MP. Di Malaysia, ia dijual pada harga RM2,399 bermula 7 Disember kelak. Bukan itu sahaja, Realme turut memperkenalkan Realme X2 Pro Master Edition. Berbeza dengan model biasa, ia menampilkan rekaan panel belakang yang direka Naoto Fukusawa dan berwarna merah matte seakan batu bata merah. Buat masa ini, tarikh dan harga jualan masih belum diumumkan lagi. Selain itu, Asus Malaysia mula menawarkan Asus ROG Phone 2 dengan storan 1TB. Ia dikuasakan chip Snapdragon 855 Plus, memori 12GB RAM dan dua kamera belakang gabungan 48 dan 13MP. Bagi yang berminat, peranti ini ditawarkan pada harga RM4,499. Seterusnya, Facebook mengumumkan pengenalan sokongan pemindahan data milik pengguna ke perkhidmatan lain secara berperingkat. Untuk peringkat permulaan, pengguna boleh memindahkan gambar dan video dari akaun Facebook ke Google Photos. Buat masa ini, ia hanya diperkenalkan di Ireland dan akan diperluaskan ke negara lain bermula 2020 kelak. Akhir sekali, Telekom Malaysia bakal mempertontonkan demo untuk sokongan rangkaian 5G SA kepada umum pada 5 Disember di Langkawi. TM turut terbuka untuk bekerjasama dengan pelbagai syarikat telekomunikasi lain untuk projek-projek demo mereka. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amans 24.